Hi guys, welcome back to my channel. So untuk video kali ni sebenarnya lama dah saya berhasrat untuk buat, iaitu end of the year book tag. So end of the year book tag ni telah pun diinspirasikan daripada international booktuber yang lain. So saya pun ambil inisiatif ini untuk try buat end of the year book tag. Tetapi ada beberapa soalan yang saya ubah bersesuaian dengan keadaan Malaysia lah. Okay, so let's see, kita ada 6 soalan untuk end of the year book tag. Soalan pertama, ada tak buku yang anda mulakan awal tahun ini yang perlu dihabiskan pada penghujung tahun 2020? Ada, Harry Potter and Deathly Hallows. Lebih kurang dalam 200 pages something lah, tapi saya stop for a while. Soalan yang kedua, apa buku terbaru yang anda masih tunggu untuk diterbitkan? Okey, buku yang paling saya tunggu sekali adalah Empire 3 yang ditulis oleh Temi Abdullah. Dia merupakan sequel kepada Empire 2 dan juga Empire yang mengisahkan tentang Andika yang merupakan seorang putera raja dan banyaklah adventure untuk mengenali Islam dan juga pengamalan Islam di dalam community kehidupan seharian lah. So saya masih lagi menunggu Empire 3 daripada Temi Abdullah. Saya tak pasti bila akan diterbitkan dan insya-Allah mungkin akan diterbitkan pada tahun hadapan oleh Imam Publication, sebab Temi tidak mengatakan apa-apa lagi mengenai Empire 3 lah. I really hope and also I'm looking forward for that. Okay, soalan yang ketiga. Soalan yang ketiga, nyatakan 3 buah buku yang anda perlu baca sebelum menjelang penghujung tahun 2020. Let me see. Okay, I'll pick 9 Nyawa by Ramli Awang Mursyid. Lepas tu Sumpahan Legenda daripada Hilal Ashraf. Dan juga Aku daripada Shah Johar. Untuk soalan yang keempat, apa buku yang anda baca sepanjang tahun ini yang masih lagi memberikan kejutan kepada anda dan menjadi kegemaran anda sehingga ke hari ini? It's kind of hard, but I'll always pick my favorite author, which is Temi Abdullah. One and only Temi Abdullah. So saya juga ada siri jalanan, pelukis jalanan dan juga arkitek jalanan lah. Every time saya baca buku ni, I'm just fall in love dengan latar masa yang digunakan, dengan bahasa dahulu kala yang digunakan. So mesmerizing lah. Latar masa dia adalah pada kurun ke-14 dan ke-15 ala-ala macam hikayat Kesultanan Melayu Melaka macam tu. Soalan yang kelima, adakah anda telah buat persediaan untuk reading plans bagi 2021? This is kind of a trick question sebab saya pernah try waktu tahun 2020 dan akhirnya kecundang. So I just follow with the flow. Sebab kita manusia, so kadang-kadang ada reading slumps, kadang-kadang kita overwhelming untuk baca buku yang terlalu banyak. Kadang-kadang ada banyak author-author yang mengeluarkan buku yang baru, so it just get me confusing to start new book and to finish up the books that I have. So I just follow with the flow lah. Dan akhir sekali, ada tak buku yang anda DNF atau did not finish sepanjang tahun 2020? Sorry to say, yes, ada. Antaranya adalah buku dari Khairi Muhammad, iaitu Telaga. I'm not saying that the plot is not interesting. It is interesting sebab latar tempat yang digunakan adalah suasana kampung, aman damai, permai, which is my jam lah kiranya. Tetapi disebabkan logat yang digunakan di dalam ini adalah logat Kelantan, dan saya datang daripada Negeri Sembilan, saya tidak memahami dialog-dialog yang digunakan oleh karakter-karakter yang di dalam ni lah. So saya memang berharap sangat, saya memang nak habiskan baca buku ni, tetapi it just too hard for me to
finish up the book sebab logat yang digunakan ini adalah terlampau susah untuk saya fahami. Dan akhirnya saya terpaksa untuk DNF buku ni selepas 2 kali percubaan untuk saya membacanya. Tapi ramai review, yang buku ni adalah buku yang best. Dia mengisahkan tentang seorang karakter yang bernama Ai, yang mempunyai kemampuan untuk tengok, orang kata makhluk-makhluk misteri lah, ataupun ada sixth sense. Dan telaga di rumahnya ni ada penunggu and something like that. It just regarding a horror and also mystery thriller, I think. So saya berharap sangat supaya Khairi Muhammad, don't get me wrong, dia punya blog best, buku sebelum Khairi Muhammad iaitu Rania dan juga Kasyaf sangat best. Saya telah pun buat review buku tersebut dan saya akan linkkan di atas ini. Cumanya saya betul-betul berharap bahawa Khairi Muhammad ni at least untuk setiap logat dialog yang digunakan dalam cerita ini, at least dia buat translation bawah tu, so that pembaca akan memahami dan juga dapat menyelami dengan lebih mendalam tentang buku ni. Sebab saya bukannya orang Kelantan, so it is really hard for me to understand what character is saying inside of this book. So saya rasa tu je kot. Dan saya harap kita akan berjumpa di video yang akan datang. Don't forget to subscribe and follow this channel. Untuk berjumpa di luar sana, saya cabar anda untuk buat end of the year book tag ni. Kalau tidak keberatan, join saya untuk tag ini. So, see you soon. Bye-bye.